fucking out! Is this thing on? Yeah. Hi, assalamualaikum. Hi guys, welcome back to my channel. I'm Jaja, YouTuber sendu korang. Okay, so selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-67. Merdeka! Okay guys, video kali ini agak special. Actually, video kali ini bukan pasal travel ke atau pergi sana sini. Video kali ini aku nak sharekan korang yang aku masuk national event. National event apa? Kita tunggu kejap lagi. Okay guys. Sempena Hari Kemerdekaan, Hari Kebangsaan yang ke-67 ini, aku telah mewakili company aku untuk masuk dalam perarakan di Putrajaya. Selama ni aku tak pernah bagi tahu aku kerja dekat mana and apa. Tak expose sangatlah yang aku ni kerja dekat company ni. Pada tahun 2024, 31 hari berlapan, aku telah mewakili Grab Malaysia sebagai contingent perarakan di Hari Kebangsaan yang ke-67 yang bertempat di Putrajaya. To be honest, benda ni adalah pertama kali aku masuk di bawah contingent Grab Malaysia. Mungkin pengalaman sekali dan seumur hidup, aku tak tahu, yang aku dapat merasakan the spirit of Malaysia menyambut Hari Kebangsaan. Alhamdulillah, Allah bagi rezeki dekat aku. Dah 6 tahun aku bekerja di Grab dan ini adalah kali pertama aku join event macam ni. Just a disclaimer, ini bukan marketing. Aku tak dibayar pun untuk marketing. I volunteer untuk masuk sebagai contingent Grab dan experience sendiri hari Raptai, bangun pukul 3-4 pagi, pergi ke Raptai and then sama-sama untuk menyemarakkan lagi sambutan Hari Kemerdekaan ataupun Hari Kebangsaan Malaysia yang ke-67. Okay guys, to be honest, ia adalah satu cabaran untuk aku untuk memasuki acara perarakan ini. Sebab as you know, aku adalah seorang yang plus size yang tidak fit untuk melakukan aktiviti-aktiviti macam ni. Tapi I challenge myself with the support of my friends and my family and my bosses yang aku boleh berjalan sepanjang 3 km 4 hari berturut-turut untuk perarakan ini. Bukan benda yang mudah, aku bagi tahu korang, it's not easy. And pada aku, kepenatan yang aku dapat tu adalah sesuatu yang sangat-sangat berbaloi. Dan benda ni aku akan ingat sampai aku tua nanti. Sebelum aku tunjukkan korang klip-klip yang ada dengan aku, aku tak banyak ambil video, tak banyak shot. Sebab kita nak berarakkan and then kita tak boleh nak pegang kamera. Sebab yang latih kita orang ni adalah daripada jabatan-jabatan unit beruniform seperti polis, askar. Dan mereka sangat tegas tidak boleh membawa kamera atau memegang handphone. Melainkan you are anda urus setia ataupun anda media. So kita ni kena memberikan komitmen yang 100% dalam acara perarakan ini. Walaupun kami adalah bukan daripada badan beruniform, tapi semangat untuk menjadi yang terbaik semasa perarakan itu. Sebab kita membawa brand kita, kita membawa Grab, kita membawa nama syarikat kita yang gah untuk national event. So kita tak nak lah kan buat benda-benda yang ala kadar saja. So semasa Raptai, yes, we can bring our phones, there will be no issue. Tetapi masa Raptai hari yang second day and last day Raptai and hari yang sebenarnya, hari yang betulnya iaitu 31 hari bulan tu, memang tak boleh bawa phone langsung. So video-video yang aku dapat ni mungkin daripada kita orang punya phone-phone marketing team atau kita orang punya yang urus setia yang tak masuk much. Tapi untuk mendapatkan video ni sebagai kita punya rujukan untuk membuat lebih baik semasa
hari kebangsaan tersebut. So guys, without further ado, let's see what is actually going on. I'll see you in a bit. Hi guys, assalamualaikum. God. Welcome back to my channel. Oh my god. Okay, hari ni kita orang akan buat sesuatu yang once in a lifetime. Mungkin kita akan menuju ke Stadium Merdeka. Kenapa? Kita semua akan masuk marching untuk 31 hari bulan 8 ni. Alright guys, kita tengok macam mana, terlangkup ke, terduduk ke, tergolek ke, okay? Ini first time, kita bukan profesional. Kita akan bersama-sama dengan orang-orang yang profesional, mewakili our company. And then, we'll see how it goes. I'll see you in a bit. Yeah, exactly. Like, so high class. Okay. People behave. Tak boleh pakai. Exactly. Okay. The close button. Where close button? Are we going up? Oh yeah, we're going up. Morning madness. Korang tengok lift dia tak ada ni tau. Ha, macam mana kita naik? Is this the one? Yes. Okay, come, let's go. Searching for the Dataran Merdeka. This is the one where, is it? Okay. Oh my god, you guys have to see this. Cakaplah 1, 2, 3, babi. Ilah. This is inside tiara right, eh? No lah. This, what building is this? Menara 118. Oh. Come. Okay. Eh. Betul? Yeah. Really? What? Yalah. Employee of the year. Oh wow, tengok belakang. Huh? Tengok belakang. Woohoo! Oh my goodness. Like so jagut lah that right now. Playing tourist. Wow, that is so cool. I rasa okay. Building baru kan? I think so. This is the Stadium Merdeka. First time ya, kita pergi sini? My second time. Husni, is this your first time also? Yeah, this is my first time seeing this building lah. I mean, being close here lah. Thank you.
Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah. Member dah tak larat dah. Dah penat dah. Jaja, penat ke? Okay guys. So, dari klip-klip yang korang tengok tu kan, itu adalah spirit, the Malaysian spirit that we are talking about. Memang penat. Memang penat. Tambah-tambah orang yang tak fit macam aku ni adalah sesuatu yang sangat mencabar, tetapi aku mempunyai orang-orang di sekeliling aku yang akan sentiasa bertanya, Jaja, you okay? Jaja, you okay tak? Jam, macam mana? You okay tak? Jaja, you can do this. Benda ni membuatkan aku rasa macam terharu, sebab alhamdulillah Allah berikan aku rezeki di Grab ni dah 6 tahun, dan sepanjang 6 tahun ni aku jumpa orang-orang yang baik, yang sayang aku, yang betul-betul take care about of my well-being. Aku sangat berbangga untuk memegang nama Grab semasa arakan tersebut. Sorry lah, aku ni agak emotional dalam bab-bab ni. Tomorrow is the rehearsal day, our first rehearsal day. Hopefully we can walk nearly 3 km juga. The preparation. So they were, they actually provide me the bus, but they didn't give us the jadual. And when I asked for the jadual, so they also say, "Kuat lah, you know that's all." Kuda semua kat belakang ke kat depan kita? Tak sure, tiki kau kat biasa ikut kontingen. Okay. Come. Hati-hati ya, kereta on the left. Behind us, behind us. Power of your hand, use your power. Power of the hand. Hey guys, okay, sekarang kita
ada dekat rehearsal Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-67. Hujan, we got raincoat. This is my girl from GDC. So, kita tengok apa jadi hari ni. Paus, hai. Kita tengok apa jadi hari ni. Kita tengok. See you in a bit. A few moments later. Oh, hi guys. Penan ya Allah. 2.2 kilometer. Berjalan daripada hujung ke hujung. Ya Allah. Tapi shock lah. Nampak semua orang. This is us after marching. Selamat menyambut Hari Kebangsaan. So kita orang on the way pergi ke Grab Driver Center. Hari ni kita akan marching untuk contingent Grab for Hari Kebangsaan yang ke-67 di di mana? Di Putrajaya. So sekarang pukul 2. Pukul 2. Sekarang pukul 2. Kita orang kena ada dekat GDC 2.30, sebelum 2.30, and akan naik bus pergi ke Putrajaya.
masing-masing macam orang tak betul dah ni. So semoga dipermudahkanlah segala urusan kami pada hari ini. Dan go Grab! Woohoo! Hey peeps, we are now at GDC Axis. So kita akan tunggu bus dekat sini untuk ke Putrajaya. And then ya Allah, aku nervous hari ni. Dia dah berhari berapa kali dah. Mereka besar. Okay lah, apa-apa nanti I'll roger you back. See you in a bit. Bye-bye. Okay, we are going to the bus now. Which bus yang ada Ashley ni? Tengok. Tak tengok apa ni? Ni kot. Good morning. Morning. Ayo. Grab stop. Morning. Morning. Kena order Grab. Grab stop. Rider. Where are you partners? Dah bangun ke belum ni? Bangun lah, tapi lupa. Hi guys, we are already dekat dataran Putrajaya with everybody's here. So wish us luck for today, alright? Nervous ni dah pukul masuk toilet dah ni kan. So I'll see you lepas sekarang, okay? Bye. Hey y'all. Hello. We are currently waiting for the day. Selamat menyambut hari kebangsaan y'all. Happy Independence Day Malaysia. Hari kebangsaan Malaysia. Saya pernah sorry eh. Hari Malaysia. Hari Malaysia 16. Okay, kita tengoklah hari ni apa jadi eh. Kita setia menunggu. So kita tak nak penat-penat, kita duduk je lah dulu sampailah marching nanti. Very stressed. Thinking of all the work that's waiting for me. Monday, come Monday. That one Monday problem. Yeah. Today's problem is alright. Not overthink lah. Yep. Hopefully it won't rain. Hopefully. Rain. If you're seeing this, we don't need you. Raincoat. Sikit lagi. Jom bersemangat. Semangat. Astaghfirullahaladzim. Okay lah. Semangat apa tu? Jangan. Okay lah guys. I'll see you in a bit. Later on. Okay, bye. Later. We gave 100% because we are here for the pride of Grab and GXP. The nation will be watching us. So we give you the best, yeah? Kami bina tamadun, lihat rangkap-rangkap pantun hidup beratus tahun. Kontingen Grab Malaysia. Super Grab kekuatan ini menawarkan perkhidmatan e-hailing, penghantaran makanan dan bungkusan serta pembayaran digital bersamanya GX Bank, iaitu bank digital pertama Malaysia yang terus komited untuk memacu keterangkuman kewangan dan mengukuhkan daya tahan kewangan untuk semua rakyat Malaysia. Semuanya bermula dari sini. Negaraku, negaraku, ku beri sepenuhnya. To be honest, semasa perarakan tu, bila orang cheer, bila orang sorak, Grab, Abang Grab. Eh, bila kita tengok TikTok di mana orang kata, orang buat video yang ha kat sini kau, rupanya patutlah makan aku tak sampai. Benda tu it's something yang kita tahu yang orang
Malaysia ni menyokong kami. Aku sangat berterima kasih kepada rakyat Malaysia sebab menyokong Grab. Ya, kami ni bukanlah siapa-siapa untuk untuk berada di perarakan tersebut, tapi insyaAllah kami akan buat yang terbaik. Apa yang special pada kali ini, kami juga telah membawa rakan-rakan penghantaran kami yang PWD ataupun Partners with Disability. Tengok semangat diorang, mereka sangat bersungguh untuk mencari rezeki dan alhamdulillah aku sangat berbangga bila mereka kata Grab memberi peluang kepada orang golongan-golongan seperti mereka ini untuk mencari rezeki. It's no one left behind. Betul aku cakap, no one left behind. Kita semua sama, kami layan kami punya rakan-rakan penghantaran, rakan-rakan pemandu, semua sama. Betul ada yang benda-benda yang tidak enak didengar kadang-kadang tu, tetapi di sini kami cuba sedaya upaya yang terbaik untuk membaiki apa yang kurang daripada pihak kami. So guys, dah tak nak emosi-emosi sangat. Okay, aku pun ada interview beberapa rakan seperjuangan aku dan rakan-rakan penghantaran yang PWD. So, check it out. Okay, so Min, I nak tanya macam mana perasaan you dah ikut marching. Tapi I tahu you memang dulu marching kan tentang sekolah. So, how do you feel for international event like this? Feel so proud sebab I kerja dengan Grab. And this is the first time Grab buat marching for Merdeka Day. So, rasa macam honored gila lah represent Grab. Tadi masa diorang cheer untuk kita tu sedih. Ya. Yeah. Bangga, rasa macam wow, for one day tu macam jadi artis sekejap. Thank you so much guys. Mana yang cheer, mana yang jerit, mana yang tanya abang makanan mana, akak makanan mana. Betul. You guys are the best lah. Serius. Thank you support. Thank you so much. Kita orang masa match tadi aku nangis sebab sedih. I terharu sebab orang panggil Grab, kakak Grab, abang Grab. Rasa macam wow, ada juga orang suka kita eh. Kan. Okay lah, thank you so much guys. Thank you. So Navin, how do you feel? Penat, but good. I felt so much pride tadi. I saw you cry yesterday. Yeah, I sebenarnya I nangis because like nampak semua rakyat Malaysia datang cheering us on. It was very emotional. Betul. Thank you all so much. Memang rasa letih tapi bila nampak korang cheer untuk kita orang, memang bagi semangat lah. Terima kasih sangat. Terima kasih. Jangan nangis. Okay. So it was, for me memang it was a very very good experience lah kan. Later on we are here, right? We will say that, oh, I've been there before, I've been to that international, that national event, right? It was out of this world lah. The people cheering for Grab is something that really make me speechless. The Malaysian spirit lah. Yeah, the Malaysian spirit. Betul. Another level. I hope one day to actually come and see the parade as a spectator so that I can actually encourage people like how we were cheered. Betul. But if given the opportunity to masuk balik parade, would I do it? We will give. I would think about it first lah. Yes, and we will actually give chance to some other people to actually take part of this event. This is a very good event. You met all people, all sort of people, young from. You wouldn't even imagine that you are going to meet. Yeah? Right. Unit berseragam to like people from ATM to Maybank. There was a sense of camaraderie. I can't say what? Say the word, sorry. Racist, susah sekali. What's that? Yeah, it's just
the comradeship was there lah. Kita tak tengok apa ni warna kulit, tapi kita all we see is Malaysians. Betul. That spirit was lovely. That is very true, guys. Okay, thank you so much, Naveen. My pleasure. I really, really appreciate that you have shared your experience. So guys, ditanya lagi siapa lagi yang how was their experience? Alright, see you in a bit. Okay guys, sekarang ni kita dengan one of our PWD. Alright, so bang, macam mana perasaan abang hari ni masa lalu depan spectators yang begitu ramai? First, saya terima kasih kat Grab kerana beri peluang kepada UKU driver untuk pembarisan kebangsaan UN kali. Jadi bila kita lalu kat situ, rasa macam orang appreciate dengan kita. Wow. Orang menjerit dekat kita. Kan? Abang Grab, Abang Grab, Abang Grab, tolong pick up saya. Abang Grab, Abang Grab, tolong hantar barang kat saya. Oh. Jadi kita rasa bangga menjadi orang rakyat Malaysia yang menghantar orang. Dan menghantar orang. Oh ya, menghantar orang. Menghantar orang dan menghantar makanan. Betul, betul. Jadi, terima kasih kepada Grab, terima kasih kepada Malaysia. Kita dah merdeka 67 tahun. Bagi peluang kepada pemandu-pemandu OKU untuk menjana pendapatan dia sendiri. Betul. Dan memperkasakan OKU. Betul, saya sokong terbaik. Tu. Kami terima kasih kepada Grab. Kami terima kasih kepada rakyat, kerajaan Malaysia yang bagi peluang kepada OKU. Alhamdulillah. Menjanakan pendapatan sendiri. Sebab prinsip kami, bila dah jadi pemandu Grab, OKU. Orang semua tahu orang kelainan upaya. Betul. Atau tapi, orang kurang upaya. Tapi bagi kami adalah orang kuat usaha. Betul, betul. Betul tu, saya setuju. Tu tak tadi kan masa kita orang tengah match, kita tengah match tadi tu, Naveen nangis, saya nangis. Kenapa? Sebab bangga, sebab diorang cheer, diorang sorak untuk kita. Betul. Kan. Rasa macam ya Allah. Betul ke ni kan? Macam pertama, tu. Ini pertama Bayanglah kita. Kalau kita lalu, kita lalu yang kalau kita diam, dia orang diam je. Tapi cuba kita angkat tangan lambat, dia orang punya sorak. Ya, betul. Saya pun tak sangka lah. Kan? Terima kasih kepada rakyat Putrajaya, rakyat Malaysia yang seluruh datang. Seluruh rakyat Malaysia yang ada yang hati datang kan hari ini. Yang bagi sokongan pada semua kontijen. Kan? Grab saja banyak. Ada askar, ada kontijen-kontijen lain. Betul. Yang best kita dapat. Inilah telah dapat. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa pun terima kasih. Terima kasih bang. So tahun depan nak join lagi tak? Kita akan kalau dipanggil sikit, kita akan kasi 100% kepada Grab. Untuk ini kali kita, ini tahun depan kita akan buat yang lain sikit. Lagi wow. Okey bang, terima kasih bang sebab sudi luangkan masa untuk vlog saya ni. Terima kasih. So nanti jangan lupa subscribe saya. Alright, thank you. Alright. Tahu lah apa subscribe dia. Okey, betul. Kejap lagi saya bagi tahu. Nak bagi tahu sesiapa yang OKU OKU yang ada lesen B. A1. Lesen A1. Datang jumpa kami. Kami Persatuan OKU E-Hailing Malaysia bekerjasama dengan Grab. Bagus. Itu amanah kepada Grab, daripada Grab untuk kita orang mencari sebanyak mana adik-adik lagi untuk menjana pendapatan bersama Grab. Wow. Senang cerita macam inilah. Ada pemandu-pemandu yang ada A1 ataupun ada lesen B, jangan malu-malu datang jumpa kami. Kami akan bantu dengan tak ada bayaran sesen pun. Alhamdulillah. Grab akan belanja korang lagi dengan lesen PSP. Jadi datanglah PSP belanja lagi. Kalau nak lebih lanjut, call saya sebagai setiausaha persatuan di talian 011-65-24-0414. Nama abang? Nama saya Azhar. Abang Azhar. Okey. Kalau nak panggil Abang Azhar Grab pun tak apa. Ingat Persatuan OKU E-Hailing Malaysia. Okey, ni pun first
first time saya dengar ni. Ya. Hai, first time. Wah, okey. Jangan lupa. Sangat menarik. Jangan lupa. Jangan malu, jangan sedih. Kita orang akan bantu daripada A pegang, sampai Z. Pegang prinsip OKU, orang kuat usaha. Orang kuat usaha. Okey. Insya-Allah. Wah, terima kasih bang, terima kasih bang. Sama. Terima kasih. Negaraku, negaraku, ku beri sepenuhnya, ku beri sepenuhnya. Ini negaraku, oh daraku, hiduplah sepenuhnya, dirgahayu semua. Kalau kata itu kota, kami bina tamadun. Rangkap pantun hidup beratus tahun. Bangkit seribu perwira, selamat sejuta insan. Gelap dalam matahari insan juga bisa insaf. Mana cerita panglima yang wujud benar? Awang hitam kaji awan putih bila berlayar. Hamba keliling dunia, tuannya yang terkenal. Dah merdeka di jasad, harus bebas di akal. Hatiku tetap hanya padamu, keranamu aku berdiri. Tanpamu cita-cita hanya sebagai mimpi, semuanya bermula dari sini. Negaraku, negaraku, ku beri sepenuhnya. Okay guys, that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe and share the content, okay? Untuk kalian terakhir, selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-67. Merdeka! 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 Bye-bye!